Isu agong campur tangan kabinet Anwar Goyah Malaysia terkejut mencetuskan perbincangan hangat dalam kalangan rakyat kerana ia menyentuh asas sistem perlembagaan negara hubungan antara raja berperlembagaan dan kerajaan yang dipilih serta kestabilan politik pasca pilihan raya dalam konteks Malaysia, Yang di-Pertuan Agong mempunyai peranan yang jelas ditetapkan oleh perlembagaan persekutuan, termasuk kuasa melantik Perdana Menteri, memperkenankan pembubaran parlimen, serta bertindak mengikut nasihat jemaah menteri kecuali dalam keadaan tertentu yang diperuntukkan. Apabila timbul dakwaan atau persepsi bahawa Agong campur tangan dalam urusan pentadbiran, ia segera menimbulkan kebimbangan awam sama ada benar wujud campur tangan yang melangkaui batas perlembagaan atau sekadar tafsiran politik yang dibesar-besarkan oleh pihak berkepentingan. Dalam situasi kerajaan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim, lanskap politik Malaysia masih rapuh dan bersifat dinamik. Kerajaan perpaduan terbentuk melalui gabungan pelbagai parti dengan latar ideologi berbeza menjadikan pengurusan konsensus sebagai cabaran utama. Setiap keputusan besar kerajaan mudah disalah tafsir sebagai hasil tekanan luar sama ada daripada parti komponen, pembangkang atau institusi diraja. Apabila berlaku pertemuan antara Perdana Menteri dan Yang di-Pertuan Agong berkaitan isu-isu nasional seperti pelantikan, peralihan dasar atau ketidaktentuan sokongan ahli parlimen, sebahagian pihak pantas mengaitkannya dengan naratif kabinet goyah walaupun hakikatnya pertemuan sedemikian adalah rutin dalam sistem raja berperlembagaan. Persepsi kegoyahan kabinet sering berpunca daripada spekulasi mengenai majoriti sokongan di Dewan Rakyat. Dalam keadaan majoriti tipis atau sokongan yang bergantung kepada perjanjian politik, haba angin mudah tersebar. Media sosial mempercepatkan penyebaran naratif sensasi dengan tajuk-tajuk dramatik yang menimbulkan emosi dan keresahan. Rakyat yang mengikuti perkembangan secara sepintas lalu mungkin merasakan negara berada di ambang krisis, sedangkan proses perlembagaan berjalan seperti biasa. Di sinilah pentingnya kefahaman awam terhadap peranan agong yang bertindak sebagai payung kestabilan, bukan pemain politik partisan. Dari sudut perlembagaan, campur tangan yang dibenarkan kepada yang di Pertuan Agong adalah terhad dan spesifik. Dalam keadaan ketidakpastian siapa yang mendapat kepercayaan majoriti ahli Dewan Rakyat, Agong mempunyai budi bicara untuk menilai dan membuat keputusan demi memastikan kerajaan yang stabil. Ini bukan campur tangan politik, sebaliknya mekanisme semak dan imbang yang dirangka oleh perlembagaan. Namun, dalam iklim politik yang syarat dengan persaingan, tindakan berlandaskan perlembagaan ini sering dipersembahkan sebagai tekanan atau isyarat terhadap kerajaan sedia ada. Kabinet Anwar pula berdepan cabaran dalaman dan luaran yang kompleks. Di satu pihak, tuntutan reformasi oleh penyokong perlu dipenuhi untuk mengekalkan legitimasi moral. Di pihak lain, keperluan menjaga keharmonian dalam kerajaan perpaduan memerlukan kompromi yang sukar. Setiap rombakan kecil, pelantikan atau penangguhan dasar boleh ditafsir sebagai tanda kelemahan. Apabila isu-isu ini dikaitkan pula dengan peranan agong, naratif kegoyahan menjadi lebih dramatik seolah-olah wujud krisis institusi yang besar. Reaksi rakyat terhadap tajuk sensasi mencerminkan keletihan politik selepas tempoh ketidaktentuan yang panjang rakyat mahukan kestabilan ekonomi, kosara hidup yang terkawal dan hala tuju dasar yang jelas. Apabila tajuk-tajuk seperti ini muncul, kebimbangan timbul bahawa fokus kerajaan akan terganggu. Namun, penting untuk membezakan antara kebimbangan yang sah dengan spekulasi yang tidak berasas. Kritikan terhadap kerajaan adalah sebahagian daripada demokrasi, tetapi menokok tambah peranan institusi diraja tanpa asas kukuh boleh menghakis kepercayaan terhadap sistem. Media memainkan peranan besar dalam membentuk persepsi. Pelaporan yang seimbang, berasaskan fakta dan konteks perlembagaan, dapat membantu rakyat memahami situasi sebenar. Sebaliknya, pendekatan sensasi demi klik dan tontonan berisiko mencetuskan salah faham. Dalam hal ini, literasi politik rakyat menjadi benteng penting. Kefahaman tentang bagaimana keputusan dibuat, siapa yang berkuasa dan hak kuasa setiap institusi akan mengurangkan panik yang tidak perlu. Kesimpulannya, dakwaan, agong campur tangan dan kabinet goyah perlu diteliti dengan cermat. Dalam banyak keadaan, apa yang berlaku adalah proses perlembagaan yang normal dalam sebuah demokrasi beraja. Kerajaan Anwar berdepan cabaran sebenar dalam mentadbir negara yang berbilang parti dan pandangan, namun kestabilan tidak semestinya rapuh hanya kerana wujud pertemuan atau perbincangan dengan yang di-Pertuan Agong. Rakyat wajar menilai berdasarkan fakta, bukan tajuk sensasi dan memahami bahawa institusi diraja berfungsi sebagai penstabil bukan pencetus krisis. Dengan pendekatan matang daripada semua pihak kerajaan, pembangkang, media dan rakyat, Malaysia mampu melalui fasa politik ini dengan lebih tenang dan berfokus kepada agenda pembangunan negara.